Oh, lepas makan jadi sakit betul. Dia kaya lama. Ah. Cuci dia Tahun cuci. jalan banyak cuba beli je baju kaya anak balik letih tak sakit. Oh. Dia efek dia aku. Yalah. Biar kaya lama-lama dah rasa sakit. 2 minggu. Tak. Oh. Ya kan pasal Opi beli baju raya. Jalan sekarang ni petang tengah hari yang pergi dah. Ya. Balik mas sakit ni. Sakit Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi ni cuci banyak dah ni. Cuci banyak dah no. Cik rasa macam mana? Allah ni jiwa lebih tenang ke, tidur lebih nyenyak? Dia mula start batuk. Dia batuk macam mau menjadi-jadi tu. Batuk dia batuk. Nanti cakap kedai yang ni dia kurang. Korang batuk dah? Alhamdulillah. Batuk pun jangan lebih sebulan. Kalau lebih sebulan takut ada benda-benda lain pula. Itulah pasal dia dah batuk sangat tu. Saya kata, ni kena makan ni kan. Dia dah makan. Nampak apa pula kurang. Kau pernah kurang dah? Dia dia main kata lengkong dia kan masuk dia bilik ayam tu dia batuk. Allah kesian. Dia keluar berlemah putih ketul-ketul tu. Allah kesian. Lagi tak keluar habis lemah tu lagi tu dia batuk Allah. pakai perut. Kadang-kadang boleh kencing duk batuk sangat. Kadang macam tu. Menjadi Kadang no? satu kain menjadi tu kalau batuk tu buka puasa jangan minum air kan. Batuk. Allah kesian. Tak apa ni repair banyak dah. Sebelah kiri repair banyak dah, tinggal sebelah kanannya lagi. InsyaAllah nah. Kakak selesai semua lah, boleh hidup harmoni. InsyaAllah nak kak nah. Alhamdulillah. Mari kita cek abang pula.